Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ada satu berita tergempar di mana dikatakan, dikabarkan lebih daripada 200 orang ahli daripada Bersatu dan juga bekas pemimpin PAS yang besar, bekas pemimpin yang besar dan juga ahli Bersatu seramai lebih 200 ahli dikatakan akan menyertai Parti Amanah, keluar daripada parti itu dan menyertai Parti Amanah. Selamat tinggal PAS, selamat tinggal Bersatu. Itu diterbitkan atau dilaporkan di B Harian, di Sinar Harian, di sinarharian.com.my. Bekas pemimpin PAS dan Bersatu bersama 200 ahli yang lain akan sertai Amanah, kata Aminul Huda, 1 September 2023. Dua orang bekas pemimpin utama PAS, dua orang bekas pemimpin utama PAS dan Bersatu bersama lebih 200 ahli dua parti itu akan menyertai Parti Amanah, kata Pengerusi Amanah Johor, Aminul Huda Hassan. Aminul Huda berkata, majlis penyerahan sebahagian borang keahlian Amanah oleh bekas Exco Kerajaan Negeri Johor dan bekas ahli Dewan Undangan Negeri ADUN bersama dengan ahli-ahli mereka akan dilakukan di Sungai Abong Muar esok dan sebahagian lagi di Taman Rekreasi Taman Uda Utama Perling di sini pada Ahad. Wow, ini nampaknya bekas Exco Kerajaan Negeri Johor dan bekas ahli Dewan Undangan Negeri, bekas ahli DUN. Hoi, ini bukan calang-calang ni. Penyertaan mantan Exco dan mantan ADUN katanya daripada Bersatu dan daripada PAS. Itu adalah satu isyarat yang jelas terhadap penerimaan kepada perjuangan Amanah yang membawa semangat rahmah seperti yang ditunjukkan oleh Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayub. Katanya lagi, kami juga yakin bahawa kemasukan ini menunjukkan rakyat gembira dengan kerajaan perpaduan. Pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim, kata beliau dalam satu kenyataan pada hari ini. Aminul Huda yang juga adalah timbalan pengerusi Pakatan Harapan PH Johor berkata, borang keahlian akan diserahkan kepada Presiden Amanah Datuk Seri Muhammad Sabu dalam dua majlis ceramah di kawasan itu. Beliau bagaimanapun tidak menamakan dua pemimpin yang dimaksudkan itu. Berita diterbitkan daripada Bernama dan diterbitkan semula daripada sinarharian.com.my. Wow, ini satu tamparan yang amat hebat kepada Parti PAS dan juga kepada Bersatu yang bakal akan menghadapi pilihan raya ni. Dan yang masuk kepada Amanah ini bukan kecil-kecil, bukan calang-calang, bukan ahli biasa, tetapi bekas Exco Kerajaan Negeri dan juga bekas ADUN. Ui, ini bukan orang-orang kecil ni. Adakah ini akan menunjukkan, menandakan memang berakhir sudah penguasaan ataupun berakhir sudah perjuangan untuk mengalahkan PHBN di Johor dalam PRK yang akan datang ini? Kita nantikan bersama. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ini pendedahan terbaru tentang syarikat judi, tentang dana judi, tentang rasuah dan penyelewengan yang melibatkan syarikat judi yang pernah juga dibayangkan oleh Anwar Ibrahim. Yang mana Anwar Ibrahim berkata di dalam bayangan di parlimen itu, beliau berkata
ada parti politik yang telah meminta menerima, bukan meminta kot, menerimalah, yang telah menerima dana judi untuk tujuan kempen, untuk tujuan kempen. Lepas tu dinafikan, kemudian timbul orang yang membawa bukti dan akhirnya SPRM betul-betul buka kes. Syarikat judi sahkan MD. Apa ini MD? Syarikat judi sahkan MD di Kad Jamin sedang bekerjasama. 30 Ogos 2023 di MalaysiaKini.com. RGB International Berhad ataupun RGBI yang sedang disiasat kerana didakwa telah membiayai kempen pilihan raya dengan menggunakan wang sogokan perjudian, mengesahkan bahawa beberapa pengarahnya telah dilepaskan melalui ikat jamin. MD itu Managing Director. Okey, dilepaskan melalui ikat jamin dan sedang bekerjasama dengan SPRM. Lembaga pengarah RGBI ingin menjelaskan lanjut bahawa pengarah bebas bukan eksekutif RGBR iaitu Nur Azman Hamidun tidak pernah ditahan oleh SPRM, kata kenyataan itu. Pengarah urusan RGBI Chuah Kim Siah pula kini diikat jamin dan memberikan kerjasama penuhnya dalam siasatan itu. Syarikat ingin menekankan bahawa siasatan tertumpu kepada perniagaan peribadi yang berkaitan dengan Club Slot, katanya. Dan tambah kenyataan itu lagi, penglibatan RGB dalam siasatan ini adalah semata-mata berkaitan penjualan mesin perjudian kepada Club Slot Malaysia, kata syarikat itu dalam satu kenyataan di Bursa Saham Kuala Lumpur BSKL semalam. Semalam RGB International Berhad menafikan syarikat itu terlibat dalam sebarang bentuk pembiayaan kempen pilihan raya seperti yang sedang disiasat oleh SPRM. Menurut syarikat itu, RGB Sdn Bhd, anak syarikat milik penuhnya, hanya melakukan penjualan langsung mesin slot dan aksesorinya serta tidak mempunyai penglibatan atau pemilikan dalam Club Slot Malaysia. Syarikat ingin menyatakan bahawa ia tidak dan tidak akan membenarkan sebarang bentuk pembiayaan politik, katanya. Syarikat itu seterusnya menegaskan bahawa pengarahnya tidak mempunyai kaitan dengan mana-mana ahli politik dan sedang bekerjasama sepenuhnya dengan siasatan SPRM. Pada Isnin lalu adalah dilaporkan bahawa siasatan SPRM didakwa menemui bukti yang menunjukkan bahawa dana daripada beberapa syarikat perjudian digunakan untuk membiayai sekurang-kurangnya 3 kempen pilihan raya sejak tahun 2018 yang lalu. SPRM mendapati dana bernilai 6 juta sehingga 7 juta itu dipercayai diterima orang kenamaan dan pemimpin politik selepas syarikat perjudian tersebut diberi lesen untuk mengoperasikan aktiviti mesin slot di Kelab Persendirian dan Persatuan yang dimiliki oleh syarikat pengendali mesin judi. Sebagian daripada dana itu kemudian didakwa digunakan untuk membiayai kempen pilihan raya umum semasa kempen PRU yang lalu 14 dan 15 serta 6 pilihan raya negeri baru-baru ini. Sekurang-kurangnya 14 orang dilaporkan telah ditahan dan lebih ramai lagi akan dipanggil bagi menyelesaikan skandal perjudian membabitkan rasuah berkenaan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.